Sebenarnya tidak kiralah jenama tu datang dari mana sama ada daripada Jepun, China, Korea, US, Malaysia dan juga daripada Eropah. Masing-masing uh, ada teknologi masing-masing, masing-masing ada follower masing-masing. Cuma China ni uh, ramai yang yang cakap China banyak keluarkan kenderaan sebab China ni memang EV mereka agak lebih maju daripada negara-negara lain. Uh, kalau dekat Jepun, Jepun dia banyak kepada sistem hybrid hybrid ni maksudnya bukan saja dia pakai still pakai petrol tapi sebagai bateri tu sebagai support dia bukan sebagai main one itu pun bagus untuk reducekan carbon emission di dunia Ya, Jepun mungkin fokus banyak kepada hidrogen selain daripada hybrid yang saya katakan tadi kalau dari segi perdagangan antara China dengan Amerika mungkin ada some differences lah dengan China dengan Malaysia so setiap negara dengan negara yang lain mempunyai perjanjian ataupun uh, trade agreement berbeza-beza uh, kalau nak kata Malaysia akan efek dia sama dengan negara lain mungkin uh, kurang tepat lah uh, so ramai juga yang Risau sebab jenama-jenama yang datang ni jenama-jenama baru, ha, tapi kalau nak masuk ke Malaysia bukanlah semudah hari ini datang besok dah boleh jual kereta ha, banyak proses yang perlu dilakukan dan juga kalau katakan diimport ke Malaysia secara terus harga dia akan berbeza ada ada duty excise duty ada ha, sebagainya dan mereka disarankan untuk membuka kilang di Malaysia ada ha, majoriti akan buka kilang di Malaysia sebab apa? sebab insentif yang diberikan untuk membuat kilang di Malaysia diproducekan kenderaan di Malaysia dan juga untuk localization ataupun lokalisasi kenderaan tersebut akan membuat kenderaan tersebut lebih murah uh, itu sebabnya uh, bukanlah mudah sangat uh, kalau kata ini akan merosakkan ekosistem dan sebagainya sepatutnya dia akan membantu ekosistem sebab lebih banyak jenama yang masuk lebih banyak perniagaan yang dilakukan dan vendor-vendor yang ada di Malaysia pun akan mendapat spillover effect Selain daripada tu Syarikat-syarikat yang datang ni juga Ada yang perlu membuat R&D Atau Research and Development lah Kalau kita tengok rata-rata lah uh, Kalau kita lihat uh, Bukan China saja, Tapi negara seperti Di Eropah Banyak yang dan hand drive Maksudnya di, di Bandung di sebelah kiri Jadi certain level of penyelidikan dan pembangunan perlu dilakukan dan kebanyakannya dilakukan di Malaysia dan bila mereka menghilang keadaan tersebut tak semestinya dibuat untuk rakyat Malaysia tapi juga akan diekspor ke negara-negara yang memandu di sebelah kanan Uh, ha, itu pun peluang untuk Malaysia sebenarnya Selain daripada itu, semestinya ada teknologi transfer yang dilakukan ha, Sebabnya bukannya nak membuat kenderaan tu saja, Tetapi komponen-komponen tersebut pun memerlukan R&D juga So, bila ada penyelidikan dan pembangunan ini Semestinya ada teknologi transfer atau perkongsian teknologi ke Malaysia So, kita ni jangan risau sangatlah ha, Competition sentiasa ada tapi sebagai user, sebagai kita pengguna ni, kita kan lagi banyak choice. Kita boleh pilih yang mana yang terbaik. Sebenarnya, banyak advantage untuk syarikat-syarikat ni datang ke Malaysia. Kita ni banyak tengok sudut daripada satu sudut sahaja. Sebenarnya lebih banyak benda positif daripada negatif. Saya yakinlah korang semua akan ada lebih tahu produk mana yang lebih baik untuk dan yang bersesuaian untuk kalian.